KTV, KPM. Hello, Assalamualaikum. Selamat petang. Anda bersama dengan saya, Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2021. Apa khabar semua? Sehat tak? Dah makan ke belum? Sebab sebentar saja nanti kita akan mulakan sesi pembelajaran kita. Sesi ulang kaji bersama dengan guru jemputan. Tapi macam biasa, Afiq nak pesan kepada anda semua. Jangan lupa untuk patuhi SOP. Sebab kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Patuhi SOP, jaga kesihatan Jaga kebersihan diri anda gunakan pelitup muka, gunakan secair sanitasi dan juga jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Okey, kalau anda belum daftar vaksin, cepat-cepat dapatkan dos pertama maupun dos kedua dan jaga diri. Okey, buat masa ni Stay safe, stay at home. Alright, baiklah. Jadi kita pada hari ini mata pelajaran yang kita nak ulang kaji bersama iaitu pengajian kejuruteraan awam. Tapi kalau nak tahu apa topiknya, mari kita sama-sama saksikan dulu siapakah guru jemputan kita hari ini melalui profil guru hari ini jom Itu dia, kita dah sama-sama kenal dah siapa guru jemputan kita. Ini dia, Cikgu Wahidan Wahab. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik. Ya, yeah, sihat Cikgu, ya? Yeah? Inilah dia, Cikgu Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Siswaza dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Wah, jauh kita bawakan Cikgu. Yeah. Cikgu, ada tak pesanan ataupun yang Cikgu nak kongsikan sebelum kita mulakan sesi ulang kaji kita pada hari ini? Silakan, Jadi, Cikgu. Pada hari ini, saya akan mengajar tajuk taksiran. Uh -huh. Tajuk taksiran ini tajuk dalam tingkatan tempat. lah. Yeah. Uh, jadi dalam tajuk taksiran ini, uh, ada soalan teori, soalan esei dan uh -huh. ada juga soalan kiraan. Uh -huh. Ah baik. Jadi itulah dia benda yang perlu kita fokus tapi tak apa. sebentar nanti kita akan dibantu oleh Cikgu Haida tapi sebelum tu kita nak perkenalan juga dengan murid-murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Mari kita lihat wajah mereka. Jom Cikgu. Ini dia. Assalamualaikum semua. Selamat petang. Jangan lupa buka mic. Buka je mic. Buka je semua. Selamat petang. Ya. Yeah. Selamat petang. Okey, semua dah, semua dah makan. Dah makan ke belum? Dah. Dah. Okey, da. okay. da. aku nak minta seorang demi seorang perkenalkan diri anda. Kita mulakan dengan Husnazrin perkenalkan diri, sekolah dan juga cita-cita anda apa. Silakan. Hmm, Okey. Nama saya Muhammad Husnazrin bin Anan daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Okey, terima kasih. Di sebelahnya pula kita ada Nani. Silakan Nani Amira. Assalamualaikum. Nama saya Nani Amira binti Wang -Ami cita-cita saya ingin menjadi juru ukur tanah. Menjadi juru ukur tanah. Okey, seterusnya kita ada Faris Saha. Silakan Faris Saha. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Nur Faris BS Saha dari Sekolah Menengah di Kota Pahang. Cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Menjadi seorang arkitek. Kita ada dua arkitek. Seterusnya kita ada Alia Izati. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Alia Izati binti Muhammad Syahimi. Saya dari sekolah mengadil teknik kuantan. Cita-cita saya ialah jurutera awam di tapak bina. Okey, seterusnya kita ada Khairun Nisa. Silakan Khairun Nisa. Nama saya Khairun Nisa binti Khairudin dari sekolah SM, eh, SM Teknik Kuantan. Cita-cita saya menjadi jurutera awam di pejabat perunding atau konsultan. Yeah. Ya, dan yang terakhir sekali kita ada Faiz Akmal. Silakan Faiz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Faiz Akmal bin Muhammad Arsyad Daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan Cita-cita saya ingin menjadi seorang juru berbahan dalam bidang kejuruteraan Ya, yeah, kalau dah namanya bersekolah di sekolah menengah teknik, mesti semua nak jadi jurutera. Wah, <laughs> hebat-hebat. Berlaku. baiklah. Jadi sekarang saya nak bawakan Cikgu Wahidan. Kita patuhi SOP terlebih dahulu. Uh. Kita gunakan cecair sanitasi. Kemudian kita boleh mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okay. Ha, inilah dia antara cara-cara ataupun langkah untuk kita membasmi kuman di tangan kita sebab kita tak tahu kita bersentuhan di mana saja dan ada kuman dan cara untuk kita memerangi wabak penyakit COVID-19. Baiklah, jadi saya saya rasa cikgu pun dah bersedia. Murid-murid di uh, talian pun dah bersedia. Tapi Afiq harap murid-murid di rumah juga boleh turut bersedia dengan sediakan nota ataupun alat tulis untuk mencatat apa saja tips daripada cikgu kita sebentar nanti tapi sebelum tu kita nak berehat terlebih dahulu jadi terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021 KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Ah, hari ini kita akan mulakan sesi ulang kaji kita dengan mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam. Topiknya taksiran. Baiklah, jadi tadi kita dah tanya pendapat cikgu kita pada hari ini mengenai menariknya topik. Tapi kita nak tahu juga pendapat murid yang bersama dengan kita dalam talian. Kita nak bertanya, Afi nak uh, pilih Husnazrin. Okey, apa pendapat awak mengenai topik pada hari ini? Silakan. Pada pendapat saya dalam tajuk taksiran ini, kita dapat mempelajari tentang pembinaan kadar kos iaitu kadar kos bagi kerja penggalian tanah atau kadar kos bagi kerja bata. Kaedah pengukuran yang digunakan dalam taksiran iaitu kaedah linear, keluasan, isi padu, berat dan bilangan juga dipelajari dalam tajuk ini. Ya, itu dia pendapat sahabat kita Husnazrin. Baiklah seterusnya Afi nak pilih siapa ya? Afi nak pilih Faiz, Faiz Akmal. Apa pendapat awak pula? pada pendapat saya saya suka mempelajari tajuk taksiran ni kerana dia dapat mempelajari jenis-jenis kos dalam taksiran iaitu yang pertama kos bahan binaan yang kedua kos upah pekerja yang ketiga kos logi dan alatan dan yang keempat kos pengurusan dan keuntungan kita juga dapat mempelajari tentang kategori pekerja terbagi kepada tiga iaitu pekerja mahir pekerja separuh mahir dan pekerja tidak mahir Okey, itu kata sahabat kita Faiz. Bagaimana pula dengan Khairun Nisa? Bagaimana pendapat anda? Um, pada pendapat saya, yang menarik dalam tajuk taksiran ada soalan kiraan di mana kita perlu mengira kerja-kerja substruktur seperti penggalian tanah atas, penggalian tanah untuk asas dan kerja konkret. Kemudian, kita perlu isi ke dalam borang ukur kuantiti, borang abstrak dan kurang senarai kuantiti dan akhirnya kita akan dapat kos keseluruhan bagi pembinaan substruktur. Ya, yeah, itu dia pendapat bagi ketiga-tiga murid yang bersama dengan kita dalam talian. Kau consider dah lengkaplah definisi bagi topik kita pada hari ini. Jadi sekarang ni kita nak teruskan bersama dengan Cikgu Wahidan untuk sesi ulang kaji kita. Silakan Cikgu Wahidan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada host kita, Afiq. Terima kasih, Cikgu. Pelajar yang join Google Meet pada hari ini dan pelajar-pelajar yang berada di luar sana. Jadi pada hari ini, saya akan membuat ulang kaji tentang tajuk taksiran. Jadi tajuk taksiran ini berada dalam tajuk tiga iaitu tajuk pembinaan bangunan. Uh, jadi untuk uh, tajuk pembinaan bangunan ni ada empat sub topik okey iaitu 3.1 penyiasatan tapak 3.2 proses pembinaan 3.3 taksiran dan 3.4 pengurusan projek jadi kita akan uh, fokus pada sub topik yang ketiga 3.3 iaitu taksiran. Jadi sebelum kita saya mulakan uh, pengajaran jadi kita lihat objektif pengajaran pada hari ini yang pertama iaitu untuk menerangkan kaedah pengukuran dan unit pengukuran dalam taksiran untuk pembinaan substruktur. Dan yang kedua menyediakan taksiran untuk pembinaan substruktur dengan menggunakan kaedah senarai kuantiti pada peringkat analisis dari bentuk. Jadi kalau nak ikutkan mungkin Afiq pun tak tahu apa itu substruktur Afiq kan? Ya betul. sub okay, substruktur ini maksudnya struktur yang berada di bawah tanah. Yaitu hmm. uh, iaitu uh, sutur paling bawah adalah asas, atas asas ada pangkat tiang, atas dia ada ada rasuk tingkat bawah. Oh. Uh, jadi lagi satu nama dia super sutur. Super sutur sutur berada di atas tanah. Hmm. Bermula daripada lantai sehinggalah ke bumbung. Sehinggalah ke bumbung. Uh. Okey, baik. Okey, jadi kita lihat dulu pengenalan. Uh, jadi taksiran ialah proses menganggar kos bagi sesebuah projek pembinaan. Disediakan oleh uh, seorang jurukubahan jadi kalau nak ikutkan taksiran ni kita boleh juga uh, kaitkan dengan kehidupan kita. Maksud dia uh, kalau dalam peminaan bila nak buat suatu peminaan dia kena buat taksiran dulu. Maksud uh -huh. dia kena buat anggaran kos. Jadi macam itulah juga dengan kehidupan kita. Kalau uh, macam orang yang bekerja, uh, dia kena ada perancangan awal. Uh, kena buat taksiran untuk perbelanjaan uh, perbelanjaan di rumah. Kan? Okay, nah, jangan uh, perbelanjaan perbelanjaan melebihi daripada uh, pendapatan yang kita dapat kan? Okey, kelemahan dalam menganggarkan kos boleh mengurangkan margin keuntungan dan menyebabkan kerugian kepada pihak kontraktor. Ha, jadi ini memang aa, akan disediakan oleh jurukor dengan aa, dan akan mendapat keuntungan pada syarikat pembinaan. Terdapat empat jenis kos dalam taksiran iaitu kos bahan binaan, yang kedua kos upah pekerja, yang ketiga kos logi dan alatan dan yang keempat kos pengurusan dan keuntungan. Ha, jadi empat-empat empat kos ni perlu dikira ...untuk buat anggaran dalam kos sesuatu projek. Jadi kita lihat yang pertama iaitu kos bahan binaan. Kos bahan binaan seperti simen, pasir, batu-bata, kaca, besi, kayu dan penutup bumbung... ...berbeza dari semasa ke semasa serta bergantung pada lokasi pembinaan. Ketika membuat anggaran kos bahan binaan, harga yang digunakan adalah... ...mengikut harga pasaran terkini di, di, di lokasi pembinaan. Jadi makna dia... Uh, saya bagi contoh lah, contoh semen. Mm -hmm. Kalau harga simen di di Semenanjung Malaysia ni mungkin satu beg uh, katalah RM20. Mm -hmm. uh, tapi kalau di Sabah Sarawak, uh, harga dia melebihi daripada RM20. Mungkin RM50 uh, satu beg. Oh. Uh, sebab di situ ada uh, kos lain. Mm -hmm. Selain daripada kos bahan tu, uh, mungkin ada kos perhantaran kan? Ya yeah, betul. Apabila menentukan kos bahan minan, kos lain yang perlu diambil kira ialah kos asabahan, kos penghantaran, yang saya beritahu tadi, uh -huh. kos penyimpanan dan kos pembaziran. cikgu saya tak berapa nak faham kos pembaziran. Kos okay. Pembaziran tu apa? Okey bagus. Okay. Oh, Api ni suka bertanya kan. <laughs> Okey, kos pembaziran ni maksud dia contohlah kita uh -huh. uh, nak gunakan konkrit pada yeah. pembinaan kita. Uh -huh. uh, jadi masa pekerja menuang konkrit ke dalam uh -huh. uh, kotak acuan ataupun contohlah kita nak buat lantai. Yeah. Uh, jadi kita uh, kira sekali kos yang mungkin masa dia tuang konkrit tu mungkin uh, tak masuk dalam uh, kotak acuan tu. Oh. itu uh, masuk dia kos pembaziran. Maksudnya kos yang berlebihan. Uh, lah. sama juga kalau batu bata, kadang-kadang lori yang datang bila hmm. dia angkut untuk letak di tapak bina, kadang-kadang hmm. dia terentak kuat sangat jadi batu-batu ada dia yang pecah. Ha, uh. uh, Jadi hmm. itu pun kita masuk dalam kos pembaziran. pembaziran. Baik. Seterusnya yang kedua iaitu kos upah pekerja merupakan bayaran upah atau gaji kepada pekerja setelah kerja disempurnakan. Terdapat tiga kategori pekerja iaitu pekerja mahir, pekerja separa mahir dan pekerja tidak mahir. Mm -hmm. Pekerja mahir ialah pekerja yang mahir melaku melakukan sesuatu kerja aa, dalam bidang masing-masing. Contohnya aa, tukang kayu, tukang besi, tukang jubin, mm -hmm. tukang lepa, penerap bata, tukang konkrit dan sebagainya. Sebenarnya. Ah. Ha, jadi agak-agaknya Afiq pernah pernah dengar tak semua-semua ni pasal tukang ni. saya rasa yang paling saya tak pernah dengar je cikgu tukang lepa tu. Ah ha, tukang lepa. lepa tu ha, ah yalah yang... kalau tukang kayu kita dah boleh kayu kan kita tahu kan kayu kan. Ha, cikgu yang lepa tu yang kita ukur. Ah ha, okey. Tu, tu, bukan eh? Okey, cuba kita uh, tanya tukang lepa daripada pada pelajar saya. Okay, mari. Ada tak yang boleh bantu cikgu kat sini? Bantu cikgu untuk bagi saya faham. Apa maksud tukar lepa? Apa maksud tukar uh, lepa? Lepa itu plaster batu-bata dengan menggunakan simen mortar. Oh, maksudnya plaster. Ah, okey, okay, baik. Okey, tu lepa tu maksud dia. Ah, kalau contohnya ah, ni kan, ah, dia hmm. sedang ah, susun batu-bata. Hmm. Ah, jadi ah, batu-bata ni kita akan sebenarnya dalam bahasa Inggeris kita panggil plaster. Oh. Ah, lepa kan, ah, menggunakan simen mortar. Simen mortar ni dia berbeza dengan konkrit. Hmm. Kalau konkrit bahan dia simen, pasir, batu-batu kasar dengan air. Yes. Tapi kalau simen mortar, ah, dia tak ada batu-batu kasar. Dia hmm. hanya simen, pasir dan ah Simen, pasir dan air saja. Air saja. Ha. Okey, sekarang saya tahu. Seterusnya, kita lihat yang ketiga iaitu kos logi dan alatan. Merangkumi kos sewa dan kos kendalian, logi serta alatan. Logi dan alatan terbagi pada dua iaitu logi dan alatan tidak berjentera. Contohnya, perancah, tangga, kereta sorong dan baldi. Yang kedua, logi dan alatan berjentera. Contohnya, mesin penggaul konkret, lori, jentolak, jengkaut, kerin dan mesin pengetar konkret jadi yang keempat adalah kos pengurusan dan kos keuntungan. Kos pengurusan merupakan pelbagai jenis pembayaran yang berkaitan dengan urusan sesebuah syarikat kontraktor. Kos pengurusan termasuklah yang pertama gaji kakitangan pengurusan, caruman KWSP, PERKESO dan sewa pejabat. Yang kedua bayaran bil elektrik, bil air, bil telefon berkaitan dengan operasi pejabat dan pejabat tapak bina dan ketiga kos kelengkapan pejabat dan pejabat tapak bina seterusnya untuk membina ataupun mengira kadar kos membina atau mengira kadar kos ialah melakukan kiraan untuk mendapatkan kos seunit item yang telah disenaraikan terdapat tiga kadar kos yang perlu dibina atau dihitung iaitu yang pertama membina kadar kos kerja penggalian tanah kerja penggalian secara manual atau menggunakan jentera. Jadi untuk melakukan penggalian tanah, dia ada dua cara, sama ada kita menggunakan secara manual uh -huh. ataupun uh, menggunakan jentera. Kalau manual maksudnya kita akan guna tenaga manusia. Uh, itu untuk contoh kita nak korek uh, asas. Uh -huh. kan Kita nak korek tanah untuk buat asas. Uh, jadi kalau setakat Uh, satu atau dua buah asas kita korek dengan tenaga manusia jelah oh. tapi kalau sampai seratus uh, buah apa ni nak korek tanah tu uh, jadi kita terpaksa menggunakan jentera. Baik. Jadi yang kedua uh, membina kadar kos kerja konkrit. Uh, yang ni adalah uh, membancuh konkrit secara manual atau menggunakan mesin pengaul konkrit. Yang ni pun sama. Kalau kita nak bancuh konkrit mungkin kita boleh secara manual maksud dia kalau kuantiti konkrit yang sedikit hmm. uh, jadi kita akan guna uh, tenaga manusia je lah hmm. Tapi untuk konkrit yang banyak untuk buat satu uh, projek pembinaan uh, kita perlukan uh, uh, kuantiti a konkrit yang banyak kita akan guna uh, mesin pengadun konkrit dan ketiga membina kadar kos kerja bata ha, tadi kan kerja bata kita akan kira satu meter persegi berapakah harga dia uh -huh. uh, dan kita akan meng, uh, membina atau mengira kadar kos kerja bata seterusnya uh, ini adalah contoh macam uh, bagaimana kita nak kira kadar kos untuk kerja konkrit Hitung kadar kos 1 meter padu kerja konkrit yang digaul dengan mesin penggaul konkrit seperti berikut. Konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4, batu bau 20 mm batu bau kasar digaul dengan mesin untuk lantai tingkat bawah. Jadi, aa, dekat sini ada bancuan konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4. Ah kita boleh tanya ni a murid-murid saya ni apakah ya. yang dimasukkan sebagai konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4 ni? Hmm. Jadi siapa yang boleh Cuba menjawab Faris. Ah, Faris. Silakan Faris. Satu bahagian untuk simen, dua bahagian untuk pasir dan empat bahagian untuk batu kelikit. Okey, betul. Okay. Jadi dalam konkrit ni dia ada nisbah. Mm -hmm. Kan satu nisbah dua nisbah empat. Maksud dia satu bahagian. Contohnya kalau kita ambil dalam berat, satu kilogram tu untuk pasir, dua kilogram ada eh, satu kilogram untuk simen, dua kilogram untuk pasir dan empat kilogram untuk uh, batu kelikit. Ah, uh, batu kelikit. Okey jadi kalau uh, kos bahan binaannya adalah RM100 per meter padu tu maksud dia 1 meter padu konkrit kalau kos upah pekerja dia RM20 kos logi daratan RM5 per meter padu jadi untuk mengira kos pengurusan dan keuntungan kita ambil 20% darab dengan uh, jumlah ni 100 tambah 20 tambah 5 dapat 125 jadi kos pengurusan dan keuntungannya adalah 20% darab 125 dapatlah RM25 uh, jadi kadar kos bagi 1 meter padu kerja konkrit adalah RM150. Jadi bila kita kira kos, kita kena tambah ke empat-empat empat kos. Daripada hmm. kos bahan binaan hinggalah kos pengurusan dan keuntungan. Ha, jadi sekarang kita nak masuk sesi soalan. Baik. Okey, yang pertama, nyatakan empat jenis kos yang perlu diambil kira dalam menentukan jumlah anggaran kos sesebuah ha, projek pembinaan. Ha, siapa murid cikgu yang nak siapa yang nak, mencuba? bantu untuk selesaikan soalan ini? Nani, Nani Amira, silakan Nani. Um, yang pertama kos bahan binaan yang kedua kos upah pekerja ketiga kos logi dan alatan dan keempat kos pengurusan dan keuntungan. Ya, betul. Baik. Jadi empat kos yang ni adalah contoh soalan uh, bahagian E. Hmm. Seterusnya kita lihat soalan contoh soalan uh, yang kedua. Mhm. Siapa pelajar yang, uh, siapa murid yang nak tolong cikgu ni jawab soalan dua. Jadi okay, yang nak cuba. Okey, Khairun Nisa, silakan. Yang pertama, kos asal bahan, kos penghantaran, kos penyimpanan dan kos pembaziran. Ya, yeah, betul jawapan tu. Jadi empat kos lain yang dalam kos uh, bina uh, kos pembinaan adalah kos asal bahan, kos penghantaran, kos penyimpanan dan kos pembaziran. Seterusnya, contoh soalan yang ketiga. Nyatakan tiga kategori pekerja dalam industri, industri, pembinaan. Siapa murid nak tolong cikgu ni? Seterusnya, Muhammad Husna Azrin. Silakan. Hmm, pekerja mahir, pekerja separuh mahir dan pekerja tidak mahir. Okey, betul jawapan dia. Iaitu tiga kategori pekerja pekerja mahir Mahi, pekerja separa mahir, mahir dan pekerja tidak mahir sekarang soalan keempat siapa murid yang boleh bantu cikgu untuk jawab soalan keempat Faiz. Okay, sila faiz tiga kadar kos yang perlu diambil di, di, di kira yang pertama kadar kos kadar kos kerja pengajian tanah yang kedua membina kadar kos kerja konkrit dan yang ketiga membina kadar kos kerja batu. Okey, baik. Jadi, jatakan tiga kadar kos iaitu yang pertama kerja penggalian tanah, kerja konkrit dan yang ketiga kerja batu. Baiklah, jadi selepas ini kita akan teruskan lagi sesi ulang kaji kita bersama dengan Cikgu Wahidan. Tapi kita nak imbas kembali, tadi Cikgu dah ceritakan sebuah sedikit bagaimana untuk pengiraan kos dan kita dah cuba kira orang kata Panas badan lah ya cikgu. Ya. Soalan ya, betul, ya. yang pertama kita cuba untuk buat latihan bersama dengan murid-murid di dalam talian. Jadi murid-murid di rumah juga boleh mencuba bersama dengan kami. Tapi terus setia bersama dengan kami. Kita tak terhenti di sini. Kita akan sambung lagi selepas ini. Kita berehat sebentar. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Di TV KPM Kita kembali dalam sukses SPM 2021. Baiklah, jadi tadi kita terhenti di bahagian latihan dan kita akan teruskan lagi sesi ulang kaji kita untuk mengetahui apa itu kaedah taksiran. Jadi tanpa memasa, kita teruskan lagi sesi pelajaran kita bersama dengan Cikgu Wahidan. Silakan Cikgu jadi kita teruskan uh, tentang kaedah taksiran. Jadi dalam kaedah taksiran ini terdapat lima kaedah iaitu yang pertama kaedah isi padu, kedua kaedah keluasa lantai, yang ketiga kaedah penilaian unit, yang keempat uh, kaedah kuantiti nilai hampir dan yang kelima kaedah senarai kuantiti. Jadi kalau dalam taksiran ini uh, kaedah satu, uh, dua, tiga dan empat tu, uh, itu uh, merupakan kaedah yang uh, ...tak berapa tepat ataupun uh, kaedah anggaran saja. Jadi, kaedah yang kelima itu adalah kaedah yang paling tepat... ...iaitu kaedah senarai kuantiti. Jadi, kita akan lihat uh, apakah prosedur untuk melakukan kaedah senarai kuantiti. Jadi, yang pertama uh, kita perlu mentafsir lukisan... Yang kedua mengukur dan mengeluarkan kuantiti, yang ni kena isi borang ukur kuantiti. Yang ketiga mengumpulkan kuantiti, yang ni kita kena isi borang extract dan mm -hmm. yang keempat menganggap kos kita akan isi borang senarai kuantiti. jadi ini adalah contoh soalan bahagian B iaitu soalan yang esei yang memberikan banyak markah 15 markah. Mm -hmm. jadi prosedur dia yang pertama, ini adalah penerangan dia mentafsir lukisan. Terdapat tiga jenis lukisan iaitu lukisan reka bentuk, lukisan struktur dan lukisan perkhidmatan. Juru ukur bahan perlu uh, mahir untuk memahami, mentapsir dan menghubungkaitkan lukisan dengan tepat bagi menganggar kuantiti bahan. Operasi kerja perlu dikenal pasti. Okay. Uh, jadi Afiq, uh, tahu tak apa itu maksud lukisan reka bentuk? Ha, saya nak bertanya cikgu apa bezanya lukisan reka bentuk, struktur dan juga perkhidmatan cikgu? Okey, untuk lukisan reka bentuk ni dia dibina oleh arkitek. Uh -huh. uh, jadi yang ni uh, contohlah saya bagi contoh uh, dia bina uh, uh, lukisan tu gambar tiang contoh. Ya. Yeah. Uh, tapi dia tak letak saiz. Uh -huh. uh, jadi uh, dalam lukisan sutu ni uh, jurutera awam akan letakkan saiz tiang tu. Okey. Uh, jadi kalau lukisan reka bentuk ni mungkin tiang tu dia nak buat dalam bentuk segi empat ke ataupun uh -huh. bulat ke, uh, dia uh -huh. hanya buat bentuk saja. Ah uh, tapi uh, jurutera awam akan letakkan saiz yang mm -hmm. tu uh, dalam lukisan sutu. Okay. Uh, manakala lukisan perkhidmatan ni adalah bila bangunan tu dah siap, mm -hmm. uh, kita akan ada lukisan perkhidmatan iaitu lukisan untuk uh, sistem bekalan air, mm -hmm. sistem bekalan elektrik, uh, sistem jalan raya, uh, dan apa ni sistem ah uh, kumbahan. Okey, baik. Okey, yang kedua mengukur dan mengeluarkan kuantiti, proses yang melibatkan mengukur, menjumlah dan mendarat dimensi mata benda serta operasi yang terlibat menggunakan borak ukur kuantiti dan mestilah dalam unit meter serta dua tempat perpuluhan. Jadi kalau nak isi borak ukur kuantiti ini mesti dalam unit meter dan dua tempat perpuluhan. Nilai ukuran yang diletakkan dalam borak ukur kuantiti mestilah pada ruangan yang betul. Jadi ini adalah contoh borak ukur kuantiti. Dia ada lapan ruangan. Kan? Kalau lihat ni A, B, C, D, A, B, C, D. Pada, contohnya pada kertas A4 putih itu kan. Dia ada lapan ruangan. Dan pelajar kena ingat yang setiap daripada ruang tu tu adalah digunakan untuk ruang apa. Jadi kalau A itu ruang mendarab, B ruang ukuran, C ruang menjumlah dan D ruang keterangan kerja. Jadi soalan ini boleh keluar dalam bahagian soalan bahagian A. Seterusnya yang ketiga, mengumpulkan kuantiti, melakukan kerja mengekstrak ataupun yang ini memindahkan segala ukuran dan keterangan kerja daripada borang ukur kuantiti kepada borang ekstrak ini yang saya kata yang ketiga ini kita akan isi borang ekstrak yang ketiga kuantitinya dibundarkan. dan yang keempat menganggap kos menggunakan borang senarai kuantiti kadar kos setiap mata benda dicatatkan jumlah kos keseluruhan dapat dianggap dengan menjumlahkan kos untuk semua butiran kerja jadi sekarang ini kita nak pergi kepada soalan baik Uh, jadi soalan uh, contoh soalan bagi A e lah. Uh, soalan hmm. lima. nyatakan lima kaedah taksiran dalam projek pembinaan. Uh, siapa pelajar uh, murid cikgu yang nak bantu? Oh cepat dia angkat tangan. Faris, silakan. Ya, pertama, kaedah isi padu, yang kedua kaedah keluasan lantai, yang ketiga kaedah penilaian unik, yang keempat kaedah kuantiti nilai hampir, yang kelima kaedah senarai kuantiti. Okey bagus. Okey jadi lima kaedah taksiran iaitu isi padu, keluasan lantai, penilaian unit, kuantiti nilai hampir dan kaedah senarai kuantiti. kuantiti. Seterusnya contoh soalan bahagian A yang ke-6. Okey, siapa nak mencuba? Siapa nak tolong cikgu ni? Alia. Sila Alia. Ah, uh, A, menaksir lukisan. Uh, dan uh, selepasnya mengukur dan mengeluarkan kuantiti uh, -huh. uh B mengumpulkan kuantiti C menganggar kos Okey betul betul. Jadi yang A ini ini adalah uh, prosedur untuk kaedah senarai kuantiti iaitu yang A mentafsir lukisan, yang kedua mengukur dan mengeluarkan kuantiti, yang ketiga iaitu yang B itu mengumpulkan kuantiti dan yang keempat C adalah menganggar kos. Okey, seterusnya kita akan lihat kaedah pengukuran, unit pengukuran dan simbol pengukuran dalam taksiran. Uh -huh. Jadi yang ni pun selalu keluar dalam soalan bahagian A. Jadi pelajar kena tahu apakah kaedah pengukuran, unit pengukuran dan simbol pengukuran. Jadi kaedah pengukuran ada lima iaitu linear, keluasan, isi padu, berat dan bilangan. Unit, kaedah pengukuran kalau linear unit dia meter, kalau keluasan, meter persegi. Uh, kalau isi padu, meter padu. Berat, uh, unit dia, kilogram atau tan metrik. Dan bilangan, uh, dia punya unit pun bilangan. Mm -hmm. Okey, dan pelajar kena tahu uh, setiap daripada kaedah itu kita akan guna untuk kerja-kerja apa. Contohnya kalau linear, item pengukuran dia untuk uh, panjang pipe, panjang asas, panjang parit dan berbendul jalan. Afi, tahu tak apa itu berbendu jalan. Tak tahu. <laughs> apa tu? Okey, berbendu jalan kalau perasan dekat tepi jalan, mm -hmm. ada satu yang batu yang ada warna tu. Ah, okey. Ah, ada hitam putih atau warna oren. Ya, ah, yang bersila-sila tu nama dia berbendu jalan. Oh, ah. okey. Okey, kalau keluasan ah untuk kerja penggalian tanah atas, lapisan kedap, ah dinding bata, kerja lepaan, kerja turapan dan pembersihan tapak bina. Ah, kalau kaedah pengukuran isi padu ini uh, untuk kerja penggalian parit untuk asas jalur, penggalian tanah atau lubang untuk asas pek uh, dan kerja konkrit. Mm -hmm. Kalau berat untuk uh, kerja tetulang keluli dan kalau bilangan, uh, ni untuk kerja kita uh, untuk pintu, tingkap, soket lampu, kipas, alat penyaman udara dan konkrit siap pasang. Mm -hmm. Afi tahu tak apa maksud uh, konkrit siap pasang? Eh, konkrit siap tuang. Konkrit siap tuang. Mungkin ha. konkrit tu yang tak perlu dibancuh okey dia konkrit siap tuang ni hmm. dia akan dibuat di tempat lain mhm ah ha, contohnya dibuat kat kilang contoh kalau feu pasan nak nak buat jejantas aha jejantas ha, yang selalu kita naik lalu okay, merentas jalan raya tu aha. kan ha, dia punya beam dia tu, ataupun dia punya rasuk tu okay. dia buat dekat kilang jadi di bawah situ dia letak dia terus. Oh memang dah siap. Ah ha, dah siap. Dia ah. hanya buat tangga je hujung-hujung tu. Ah ha, jadi dia ambil beam tu ataupun rasuk tu ah. jantan uh dia letak aje. Oh, ah ha, okay. jadi ah ha, tu nama dia konkrit uh, siap tu hanya masuk dia rasuk dia tu dia telah dibuat di kilang. Okay. Jadi di bawah, dia bawa dengan lori dia letak aje terus. Faham. Dia tak Bila, buat kat situ. Bila cikgu sebut beam baru, saya faham. Oh beam. Ah, Okey. Baik. Okey, ini adalah contoh soalan uh, yang ketujuh Bagai A. Uh, Siapa nak bantu cikgu untuk jawab ni? Okay, siapa? Di antara murid yang bersama kita dengan kita. Kita bagi song satu lah. Song satu ah. eh? Ah. Ah, kita mulakan dengan Alia terlebih dahulu. Silakan Alia. Ah, kaedah pengukuran berat unit pengukuran kilogram per time metrik. Okey, okay. betul. Okay. Kalau tertulang keluli, unit pengukuran ah, kaedah pengukuran dia berat, unit pengukuran dia kilogram ataupun tan metrik. Okey, okay, bagi lampu chandelier, siapa? Seterusnya, Faris. Kaedah pengukuran bilangan. Uh, unit pengukuran bilangan. Okey, itu bagi okay, lampu kita chandelier. Kita lihat lampu chandelier. Lampu chandelier, Afi tahu kan yang yang ah, uh, lawa tu. Lampu gantung tu. Uh, <laughs> yeah. Okey, jadi uh, kaedah pengukuran dia bilangan, uh, unit pengukuran kaedah pengukurannya bilangan unit pengukuran bil bil saja bil saja okey lepaan siapa nak mencuba uh, mungkin faiz Suri dengan faiz okey kaedah kaedah pengukuran keluasan dan unit dia meter persegi okey lepaan yang tadi Afiq, plaster yeah. kan uh -huh. <laughs> Okey, lah, kaedah pengukuran dia keluasan dan unit pengukuran dia uh, meter, meter square persegi. Ya, meter persegi okey bagi kerja konkret untuk asas seterusnya khairul khairul nisa Um, kaedah pengukuran isi padu Unit pengukuran meter padu Okey betul meter padu. Kaedah Baik, pengukuran betul. untuk konkret untuk asas uh, Dia punya kaedah pengukuran dia adalah isi padu Dan unit pengukuran dia uh, meter kuasa tiga kan mm -mm, Meter kuasa tiga Baiklah yang terakhir kita ada berbendul jalan Yang tadi cikgu terangkan kepada saya Siapa yang nak beri? Sama ada Nani ataupun Husnazrin Siapa? Silakan Husnazrin Kaedah pengukuran dia linear, unit pengukuran dia meter. Okey. Okey, betul eh. Untuk berbendur jalan, kaedah pengukuran dia adalah linear dan unit pengukurannya adalah meter. meter. Jadi sekarang ini kita akan terus uh, teruskan uh, untuk melihat contoh soalan kiraan dalam taksiran ini. Uh, -huh. uh di bahagian B dalam soalan peperiksaan SPM dan markah dia 15 sebanyak 15 markah. Jadi Raja menunjukkan pelan dan keratan asas spek sebuah rumah satu tingkat yang akan dibina. Kejahi terlihat Raja soalan dia. Saya asas ialah 900mm, darab 900mm dan saiz tunggul tiang atau pangkal tiang ialah 225mm, darab 225mm. Berdasarkan Raja keluarkan kuantiti bagi kerja-kerja substruktur berikut iaitu yang pertama penggalian tanah atas tebal 100mm. Yang kedua penggalian tanah atau pelubang asas spek. Yang ketiga, lapisan kedap. Yang keempat, kerja konkrit untuk asas spek. Dan yang kelima, kerja konkrit untuk tunggu tiang. Jadi apabila pelajar nak menjawab soalan ni, saya nak bagi tips sikit. Eh. Boleh. Jadi pelajar kena tahu dulu. Yang pertama tu penggalian tanah atas tebal 100 mm itu adalah kaedah pengukuran dia apa? Keluasan ke ataupun isi padu? Ha, cuba kita tanya murid saya ni. Siapa nak cuba jawab ni soalan yang pertama ni. Sama ada keluasan atau ha, isi padu. Kaedah pengukuran yang pertama untuk pengalian tanah atas. Itu adalah kaedah pengukuran keluasan ke atau isi padu? Siapa yang boleh mencuba? Nani? Oh, uh, Faiz. Okay, silakan Faiz. Kita menggunakan kaedah pengukuran keluasan. Ya, betul. Okey, bila pelajar tahu kaedah pengukuran dia keluasan Jadi bila luas, kita hanya ambil dua je, Iaitu panjang darab dengan lebar Okey, yang kedua Penggalian tanah uh, ataupun lubang suspek Siapa nak cuba? Siapa? Faris? Keluasan Siapa, Faris? ke isi padu? Isi padu Ya, yeah, betul Think. Untuk penggalian tanah atau lubang suspek, kita akan guna kaedah pengukuran isi padu. Bila isi mm -hmm. padu, kita kena dapatkan tiga ukuran. Yeah. Iaitu panjang, darat lebar, darat dengan kedalaman. Mm -hmm. Okey, jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. Aa, kemudian selepas ini kita akan sambung semula untuk aa, penerangan bagi contoh kiraan taksiran bahagian B. Jadi jangan ke mana-mana. Terus setiap bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. KPM. Ya, kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Tapi sebelum kita mulakan sesi ulang kaji kita, kita nak sambung lagi. Saya nak usik sedikitlah murid-murid yang ada dalam talian ni. Semua okey ke tidak? Senyum sikit. <laughs> Kak Nisa tadi masa eh, dia. Ya. Okey eh? Baiklah, kita dah berada di last segment. Jadi kita teruskan lagi sesi ulang kaji kita bersama dengan Cikgu Wahidan. Silakan Cikgu. Okey, baik saya teruskan. Okey, jadi tadi saya bagi tahu kan, uh, tip untuk jawab soalan ni. Jadi kita kena tahu yang pertama tu penggalian tanah atas, kaedah pengukuran dia keluasan. Kalau yang kedua tu penggalian tanah uh, yang tu kaedah pengukuran dia isi padu. Sebab apa kita perlu tahu tu sebab kalau keluasan kita hanya dapatkan dua ukuran je iaitu panjang dan lebar. Tapi kalau isi padu kita kena dapatkan tiga ukuran iaitu panjang, darat, lebar darat kedalaman ataupun ketinggian mm -hmm. ha, jadi kalau macam yang ketiga lapisan kedap ini adalah kaedah keluasan jadi kita akan dapat dek, dapatkan dua ukuran yang keempat kerja konkrit untuk asas dan untuk tunggu tiang, ini adalah kaedah pengukuran dia, isi padu dan kita perlu dapatkan uh, tiga ukuran iaitu panjang darat lebar, darat dengan uh, tebal asas ataupun tinggi tunggu tiang mm -hmm. jadi pada rajah ni kalau dilihat okay, sebelah kiri ini adalah pandangan pelan ataupun pandangan atas uh, dan sebelah kanan ini adalah uh, keratan XX ataupun Uh, pandangan hadapan. Uh, jadi kalau kita lihat dekat sini, uh, kita nampak yang ada uh, satu segi empat sama yang digelapkan itu adalah uh, Raja tunggu tiang yang kita lihat daripada atas dan uh, garis putus-putus tu itu adalah menggambarkan uh, asas spek ni. Sebab hmm. asas dia duduk dalam tanah. Hmm. Jadi bila duduk dalam tanah bila kita lihat daripada atas kita akan buat dia garis putus-putus. Okey? Okey, jadi lagi satu uh, ada lapisan kedap kat bawah ni. Ha, jadi apakah fungsi lapisan kedap? Afi tahu tak? Tak ha tak jadi tahu. jadi lapisan kedap ni sebenarnya sebelum kita tuang konkrit dekat asas uh -huh. kita kena buat dulu lapisan kedap supaya bila kita tuang konkrit konkrit tu dalam keadaan cair uh -huh. kita tak nak air tu di meresap turun ke bawah. Oh. Ha, jadi tu sebab kita kena buat dulu lapisan kedap ha, lepas tu barulah kita boleh tuang konkrit untuk buat asas. Oh jadi bila ada lapisan kedap tu dapat mengelakkan daripada ha, konkrit air daripada menyerap ke bawah uh -huh, ha, tanah. Faham. Jadi nanti kita dah tuang konkrit tengok-tengok uh, dia macam batu tinggal uh -huh. air dah tak ada kan. Ha uh -huh. sebab kena bina lapisan. Okey baik. Ha, jadi untuk buat yang pertama tu iaitu untuk penggalian tanah atas kita kena bahagikan kepada dua zon. Kan? kalau kita lihat dekat sini ada satu zon A ni, zon A dan yang ni zon B. B. jadi kalau zon A ni kalau kita lihat daripada segi panjang dia, dia dekat sini nampak, daripada sini sampai sini je. 3500 tambah 4500 tambah 3500 tetapi dekat ujung ni belum lagi. Jadi yang hujung ni kita kena tambah. Yang hujung ni daripada tengah tengah ke hujung asas. Jadi kalau kita lihat pada keratan XS ni tengah tengah tunggu tiang ke hujung asas jadi 900 ni kita bagi dua. Mm -hmm. Ha, jadi 450 belah sini, 450 sini. Itu sebab dekat sini kita akan tambah daripada tengah tiang ke hujung asas 450 dan kita akan tambah lagi hujung sini 450. 450. Ha. Ini dia punya panjang. Okey, dia punya lebar pun sama. Yang dia bagi tengah tiang ni ke tengah tiang ni 6000 tapi kita kena tambah lagi ni. Dekat ujung ni 450 dan ujung kat sini 450. Ha, jadi 6000 tambah 450 tambah 450 maksud dia samalah 6000 tambah 900, 900. panjang asas. Kan? Itu untuk zon A, zon B pun sama. Kalau lihat daripada tengah tiang ni ke tengah tiang ni 4500 kan. Ha, jadi kita kena tambah tengah ke hujung ni 450 dan kita tambah kat sini 450. 450. Jadi 4500 tambah 450 tambah dengan 450 5 untuk uh, zone B. Zone B panjang dan lebar dia uh, sama. Okey. Baik. Okey, itu sebab kalau kita lihat zone A, panjang dia tu 11.5 tambah 0.9. Jadi 900 tu uh -huh. kita kena buat dia nak isi dalam borang kena dalam unit meter. Ha, uh itu -huh. uh, sebab 900 mm jadi 0.90. Jadi kita dapat panjang keseluruhan 12.40 untuk zon zon A dan lebar dia 6.9. Zon B panjang dan lebar dia adalah sama iaitu 5.40 panjang dia dan lebar pun 5.40. Jadi barulah kita boleh masukkan dalam borang ukur kuantiti. Jadi ini adalah nilai-nilai atau ukuran penting kita perlu tahu iaitu yang pertama panjang asal dan lebar asal adalah sama bagi asaspek sebab dia bentuk square ataupun segi empat hmm. sama. 900 mm tapi nak masuk dalam borang tak boleh dalam milimeter. Hmm. Kena tukar kepada meter, 0.90. Hmm. Lepas tu tebal asas 300 ni. 300. Kedalaman korekan. Kedalaman korekan daripada aras tanah sehinggalah ke bawah lapisan kedap ni 1300 kan. Tetapi dia dah buat pengelan tanah atas sebanyak 100 mm jadi 1300 tolak dengan 100 dapat 1200 mm dan kita nak isi borang kena dalam unit meter iaitu 1.20. Okey. Jadi barulah kita boleh isi dalam borang ukur kuantiti. Ukur. Jadi untuk penggelan tanah atas tadi saya dah bagi tahu penggelan tanah atas dia punya kaedah pengukuran dia adalah keluasan jadi ambil 17.80 darab dengan 12.30 dapat 218.94. Jadi ruang yang pertama ni adalah ruang mendarab, ruang kedua ruang ukuran, ruang ketiga ruang menjumlah dan ruang yang keempat ni adalah ruang keterangan kerja. Jadi untuk pengalian lubang asas yang ni adalah unit uh, kaedah ke uh, pengukuran dia adalah isi padu. Uh, jadi dia punya saiz dia panjang asas darat lebar asas 0.90 darat 0.90 darat dengan kedalaman dia 1.20. Uh, jadi kenapa kita gunakan uh, ruang mendarab? Kita darab dengan 10. Ini hmm. murid-murid uh, saya siapa yang nak bantu? Kenapa saya guna ruang mendarab ni? Saya darab dengan 10. Siapa nak cuba Siapa bantu? Siapa nak cuba? Kenapa? Kenapa? Misa. Nisa ni Nisa sangkat Nisa tangannya. Okey, silakan. Sebab dia ada 10 unit. Ya, yeah, betul. Sebab asas pek ni dia ada 10 buah. Kalau kita lihat nampak sini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jadi kita akan gunakan ruang mendarab. Jadi kita akan letak sepuluh. 10 darat dengan 0.90, darat 0.90, darat 1.20. Dapat jawapan 9.72. ini ha, adalah ruang mendarat. Sini yang kedua ruang ukuran. Yang ketiga ruang menjumlah. Dan yang ini adalah ruang keterangan kerja. Jadi selepas kita isi dalam borak ukur kuantiti ini, mm -hmm. barulah kita akan pindahkan kepada borak ekstrak. Ha, jadi borak ekstrak ini uh, kita akan genapkan ataupun kalau kita lihat, 218.94 yang kita dapat ni kita akan genapkan jadi 219. ini mm -hmm. ha, untuk penggalian tanah atas. Untuk uh, penggalian lubang suspek yang ni kita dapat tadi daripada borak ukur kuantiti 9.72, kita akan genapkan dia jadi 10 meter padu. Ha, yang ni untuk lapisan kedap, kita dah dapat daripada borak ukur kuantiti tadi 8.10, yeah. ha, jadi kita genapkan dia jadi 9 ah uh, konkrit ada dua iaitu konkrit untuk asas dan konkrit untuk tunggu tiang konkrit untuk asas 2.43 kita genapkan jadi 3 meter padu uh, dan konkrit untuk tunggu tiang kita dapat 0.53 kita genapkan jadi uh, 1 meter padu jadi kalau dalam matematik Hafiz perasan tak kalau 2.43 kalau kita genapkan kita akan jadi genapkan jadi 2 ke 3 kalau dalam matematik. Kalau digenapkan dia akan ha. jadi 2. Ah ha, jadi 2 kan. Ha. Tapi pelik kan kenapa dia jadi 3? Ah tu sebab dalam pembinaan ni kita ha, tak mengalami kerugian kerana ha. bila 2.43 katalah kita ambil 2 saja ha. nanti perpuluhan 43 kita kena ah ha, kontraktor kena tanggung. Oh. Ah ha, jadi dia terus genapkan jadi 3. Okey faham. Aa, jadi de dekat situ kita dah nampak bila hmm. sesuatu projek pembinaan tu memang kita takkan mengalami kerugianlah. Hmm baiklah jadi itulah dia keseluruhan sesi pembelajaran sesi ulang kaji kita bagi mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam bersama dengan Cikgu Wahidan. Terima kasih Cikgu Wahidan. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga kepada murid-murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Afi harap apa saja ilmu yang dipelajari pada hari ini dapat memberi anda manfaat untuk skor mata pelajaran anda. Baiklah, tapi sebelum tu saya dengar cerita selepas ini rakan pengacara saya akan ada mata pelajaran yang menarik untuk dikongsikan bersama dengan murid-murid di rumah. mari kita bersama dengan Kabil. Apa yang nak dikongsikan tu? Silakan Kabil. Terima kasih Afiq. So lepas ni uh, kita semua akan belajar bahasa Tamil. So I think uh, we just talk in Tamil better. So, mana mereka leh? Adat apa dia agama mandi tu? Tamil padam padi kapora, kuri paga, ilakiam padam padi kapora. Agak ilakiam padam mereka kapora. Semua mana orang satu putih putih kat talang, edit itu mandi. Tiap orang kau kerja. Enak tahun ni mana revisi yang kita padi kapora. And I will be watching you. Alright, over to you, Afik. Thank you, Kabel. Terima kasih. Baiklah, jadi itulah dia yang dikongsikan kepada murid-murid di rumah. Jadi terus bersedia jika anda mengambil mata pelajaran tersebut. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Wahidan. Terima kasih juga kepada pelajar murid-murid dari sekolah mendengar uh, teknik Kuantan Faham. Baiklah, semoga berjaya kepada anda semua dan tercapai cita-cita anda. Kalau nak terus ulang kaji bersama dengan kami, setiap bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Shazwan. Bye. Assalamualaikum.